Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Agong Mahu penjelasan kelewatan pembinaan kolam selam tempur. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim hari ini menitahkan pihak yang bertanggungjawab membina kolam selam tempur di Kem Iskandar, Mersing, memberi penjelasan berhubung punca kelewatan pembinaannya. Sultan Ibrahim yang juga Colonel Komandan Grup Gerak Khas GGK bertitah kolam tersebut yang sepatutnya siap sepenuhnya pada Disember 2022 sehingga kini masih dalam pembinaan. Malah semalam saya dimaklumkan lanjutan masa sebanyak 6 kali telah dimohon oleh pihak berkenaan. Pada hari ini saya mendapati papan tanda projek di tapak pembinaan pula dirobohkan. Mengapa ia dirobohkan, saya mahu perkara ini diperjelaskan oleh Jabatan Kerja Raya Negeri Johor dan Jurutera Daerah Mersing, titah Sri Paduka Baginda kepada Royal Press Office yang dikongsikan di Facebook rasmi Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Sehubungan itu, Yang di-Pertuan Agong menitahkan papan tanda berkenaan dipasang semula di tapak projek pembinaan. Majlis Pecah Tanah Kolam berkenaan disempurnakan Sultan Ibrahim pada Mei 2018. Kolam selam tempur merupakan fasiliti yang amat diperlukan oleh anggota 21 GGK bagi meningkatkan kompetensi individu dan pasukan khususnya dalam menangani ancaman dari domain maritim. Fasiliti itu juga dilengkapi dengan pelbagai kemudahan seperti mock-up kapal, entry point bagi kemasukan melalui udara, serta banyak lagi kemudahan asas sokongan operasi.